Kapsul Berita 16 Julai 2018 Tajuk-tajuk berita hari ini Dato' Muhammad Arif Mat Yusof menjelaskan pelantikannya sebagai Yang di-Pertua Dewan Rakyat sama sekali tidak bercanggah dengan perkara empat kurungan satu, peraturan mesyuarat seperti didakwa barisan pembangkang. Bekas hakim mahkamah rayuan itu berkata seperti yang disahkan oleh setiausaha Dewan Rakyat. Datuk Rosmi Hamzah surat yang mencalonkan namanya sebagai yang dipertua Dewan Rakyat telah diserahkan pada 2 Julai lalu iaitu 14 hari sebelum persidangan Parlimen hari ini. Muhammad Arif berkata surat pencarunan pada 2 Julai itu disahkan oleh Setia Usaha Dewan Rakyat. Katanya pelantikan adalah berdasarkan bidang kuasa Dewan Rakyat dan mereka berpegang kepada kenyataan Setia Usaha Dewan Rakyat. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika ditemui di lobi Parlimen hari ini. Majlis Angkat Sumpah Ahli Parlimen di Dewan Rakyat hari ini kecoh apabila Ahli Parlimen Pembangkang bertindak keluar Dewan kerana membantah cara pelantikan beliau sebagai Yang di Dewan Rakyat. Ketua Pembangkang Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memberitahu, pelantikan yang dipertua Dewan Rakyat tidak mengikut prosedur kerana sepatutnya diserahkan tidak kurang daripada 14 hari sebelum Parlimen mula bersidang. Turut mengangkat sumpah 222 ahli Parlimen bagi mengesahkan kedudukan mereka sebagai anggota Dewan Rakyat bagi penggal ke-14 hari ini. Bekas yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandikar Amin Mulia dilantik sebagai ahli majlis tertinggi AMNO bagi menggantikan Tan Sri Muhammad Apandi Ali yang menolak jawatan itu. Setiausaha Agung AMNO Tan Sri Anwar Musa berkata pelantikan Pandikar Amin adalah berdasarkan pengalamannya yang luas dalam bidang perundangan. Katanya AMNO juga berharap Pandikar Amin dapat melatih ahli-ahli Dewan Rakyat pembangkang mengenai tata cara sidang dewan berkenaan. Anwar berkata Pandikar Amin dilantik atas faktor pengalaman luas dalam perundangan dan hal tata cara persidangan Dewan Rakyat dan ia amat membantu. Beliau berkata demikian dalam sidang akmal di Menara Dato On hari ini. Muhammad Apandi mengumumkan menolak tawaran untuk memegang jawatan MT Amno yang baru diterimanya Sabtu lalu. Selepas mencadangkan supaya sekolah tahfiz ditutup, Bekas Menteri Penerangan Tan Sri Zainuddin Maidin sekali lagi cuba menarik perhatian ramai dengan kali ini mempertahankan kenyataannya terdahulu iaitu bahasa Arab bukan bahasa ilmu. Beliau mempertahankan dakwaannya itu dengan alasan tiada dalam kalangan ahli profesional terkemuka dunia yang terhasil menerusi pendidikan yang menggunakan bahasa Arab sebagai pengantara. Menurutnya, bahasa Arab tidak digunakan dalam ilmu sains, teknologi dan ekonomi yang mempunyai nilai untuk menyumbang kepada kemajuan serta pemodenan dan masalah itu berpunca daripada sikap para ulama Arab sendiri yang menyekat kemajuan berfikir dan intelektual bangsa tersebut. Zainuddin berkata bangsa Arab terpaksa melarikan diri untuk mencari kebebasan membaca, berfikir dan bersuara di negara-negara barat kerana tertekan dalam negara sendiri oleh hukuman hadian ancaman ulama feudal yang bersifat seperti raja. Katanya pusat pendidikan di negara rantau Arab tidak menjadi tumpuan untuk melanjutkan pelajaran dalam bidang profesional. Sebaliknya, ramai pelajar Arab yang menuntut di pusat pengajian tinggi di Malaysia. Katanya dalam catatan di blog beliau zamkata.blogspot.com semalam. Minggu lalu, Zainuddin berkata bahasa Arab tidak lagi mempunyai nilai sebagai bahasa ilmu kecuali dalam bidang agama ketika cuba mempertahankan cadangan beliau supaya sekolah tafiz ditutup selepas dikritik beberapa pihak. kita beralih ke berita ringkas. Bekas Ketua Jurulatih Pasukan Bola Sepak Negara Chow Kuai Lam meninggal dunia hari ini akibat sakit tua. Kuai Lam, 76 tahun, mengembuskan nafas terakhir pada pukul 11 pagi tadi di Hospital Ampang Putri di samping anggota keluarga. Mendiang Kuai Lam, pemain bola sepak kebangsaan era 60-an hingga awal 70-an, merupakan bekas Ketua Jurulatih Pasukan Malaysia Sarawak Selangor Kuala Lumpur pasukan Bawah 23 tahun Malaysia dan kelab Singapura Tampines Rovers serta Payar Lebar Punggol. Selepas menyanyi kini Datuk Seri Dr Hasmiza Osman atau lebih dikenali sebagai Datuk Seri Vida mencuba nasib sebagai pelakon pula dan bakal muncul dalam filem Hantu Maklima. Dalam filem arahan Mamat Khalid yang diterbitkan oleh Astro Shaw dan Infinitus Gold itu, Datuk Seri Vida berlakon sebagai Pari-pari dan muncul dalam tiga adegan. Filem yang turut membariskan Datuk Awi, Mawati, Zul Arifin, Ropi dan Ukasha Senros bakal ditayangkan di Pawagam pada 9 Ogos ini. Kita akhiri kapsul berita hari ini dengan visual kemalangan yang berlaku di Lebuh Raya Tun Dr. Lim Chong U, Pulau Pinang awal pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira pukul 3 pagi itu, kereta jenis Jaguar yang dipandu mangsa menghala ke bayan lepas. Dikatakan hilang kawalan dan terbabat sehingga terbalik. Ada gambar atau video menarik? Hashtag Berita di Twitter dan Instagram. Terus layari utusan online untuk perkembangan berita-berita terkini.